Untuk perkembangan negeri di bawah bayu, kita melintas langsung bersama rakan penyampai Konstantin Palawan. Silakan Konstantin. Terima kasih Nolela, salam sejahtera. Murid Sekolah Kebangsaan SK Pulau Balambangan Kudat yang tinggal di asrama sekolah kini menikmati kemudahan selesa selepas asrama harian luar bandar AHLB di sekolah itu yang disiapkan bulan lalu diserahkan secara rasmi pagi tadi. Pembinaan asrama itu dengan kos RM5 juta yang dibiayai sepenuhnya oleh Petronas adalah untuk menempatkan murid yang tinggal jauh dari kawasan sekolah. Majlis penyerahan rasmi AHLB SK Balambangan oleh Naib Presiden Kanan Pengurusan Sumber Manusia Kumpulan Petronas kepada Timbalan Pengarah Hal Ehwal Murid Bahagian Pengurusan Asrama Harian Kementerian Pendidikan Malaysia Farida Yang Razali disaksikan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal dan Presiden yang juga Ketua Pegawai Eksekutif Petronas Tan Sri Wan Zulkifli Wan Arifin. Ketika ditemui media kemudiannya Datuk Muhammad Syafiee berkata Kerajaan Sabah mengalu-alukan usaha murni agensi kerajaan dan badan-badan kooperasi berat dalam membela nasib rakyat khususnya menerusi penyediaan prasarana pendidikan lebih kondusif, selesa dan selamat kepada rakyat di luar bandar. Ini salah satu daripada amalan yang cukup baik di mana bila sebuah syarikat itu mempunyai keupayaan, mereka telah sebahagiannya, keuntungan yang diperolehi disalurkan kepada CSR untuk dapat membantu masyarakat khususnya yang agak jauh ketinggalan. Kampung ini jauh daripada mainland Sabah. Sambil merakamkan penghargaan atas kesungguhan Petronas melaksanakan program tanggungjawab sosial CSR di negeri ini, Datuk Muhammad Syafiee berkata, kerajaan negeri komited menjalin kerjasama berterusan dengan syarikat minyak dan gas itu dalam membangunkan masyarakat di negeri ini, terutama dalam memberi akses pendidikan lebih baik kepada rakyat di luar bandar. Terdahulu, Tan Sri Wan Zulkifli dalam ucapannya memberitahu pihaknya kini dalam proses pembinaan Maktab Rendah Sains MARA MRSM di daerah Ranau dengan kerjasama Majlis Amanah Rakyat MARA. MRSM Ranau yang dijadual siap pada 2022 dijangka dapat menampung seramai 450 pelajar. Dalam majlis ini yang turut dihadiri Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah, Datuk Dr. Yusuf Yaakob, penghuni asrama baharu berkenaan turut menerima sumbangan beg dan peralatan sekolah daripada Petronas. AHLB SK Balambangan terdiri daripada dua bangunan asrama lelaki dan perempuan yang mampu menempatkan 120 murid pada satu-satu masa turut dilengkapi Dewan Makan, Surau, Tandas dan Pejabat Warden. Pembinaan asrama harian luar bandar ini merupakan usaha murni kerajaan dalam memberikan kemudahan yang kondusif kepada pelajar dan seterusnya menyumbang kepada perkembangan kemenjadian murid dan seterusnya meningkatkan kehadiran murid di sekolah. Salih Jikri untuk berita RTM. Sabah perlu meningkatkan sumber pendapatan sektor perkilangan kepada RM60 bilion menjelang 2030. Ia bagi memenuhi sasaran 35% keluaran dalam negara kasar KDNK negeri berbanding 7% ketika ini. Sehubungan itu, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal menggesa Persekutuan Industri Sabah FSI meningkatkan kapasiti dengan menarik pelabur tempatan dan asing ke Sabah untuk mempercepat pertumbuhan industri di Sabah. Pada masa sama katanya, pelaburan tersebut harus mampu membuka peluang pekerjaan kepada rakyat Sabah serta mewujudkan hasil ekonomi sampingan yang meluas di negeri ini. Beliau menyatakan demikian dalam ucapan sempena Majlis Makan Malam Ulang Tahun ke-36 FSI di Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah, Datuk Iwan Benedict. Datuk Muhammad Syafiee yang juga Menteri Keuangan Negeri berkata, kerajaan negeri akan terus mempromosi aktiviti hiliran untuk mewujudkan peluang pekerjaan dan perniagaan serta menambah baik infrastruktur tenaga dan air yang penting bagi pelabur dan komuniti perniagaan. Katanya, kerajaan juga komited untuk menyediakan keperluan asas ekonomi yang kini memerlukan kemudahan internet lebih baik dan efektif selaras revolusi industri 4.0 bagi memacu transformasi digital dalam industri. Sejumlah RM2,000 disumbangkan Yayasan Nur Jauhar kepada Sekolah Menengah Kebangsaan SMK St. Francis Convent, Kota Kinabalu. Sumbangan tersebut adalah bagi tujuan pembangunan sekolah itu.
Sumbangan tersebut disampaikan isteri Yang di-Pertua Negeri Toh Puan Dr. Haja Norlida Tan Sri RM Jasni selaku penasehat yayasan itu kepada Pengetua SMK St. Francis Convent, Teresa Chong. Dalam majlis sempena convocation sekolah itu di Kota Kinabalu, Toh Puan Haja Norlida turut menyampaikan sumbangan kepada 24 pelajar terpilih. Seramai 166 pelajar tingkatan 5 SMK St. Francis Convent menerima sijil tamat persekolahan dalam majlis convocation sekolah itu. Majlis tahunan sekolah tersebut antara lain bertujuan meraikan pelajar-pelajar yang berjaya menamatkan persekolahan. Sekian berita dari Sabah petang ini, kembali kepada Norlela di Angkasa Puri. Silakan Norlela.